Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. تعلم تعليم تذكر وتذكير ومفاد ذكر والإفادة والاستفادة والحسنة تمسك بكتاب الله وسنة رسوله ابتغاء الله به وثوابه لحظة سيدنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله والشاكرين وأن والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأمواتنا عامة ومن أمرنا بمرتفع القمر وقال من وفتك بما عبد الله فيه إن الله له شأن برحمه ومغفرة واسمه الجنة ويخفرنا ويحب الحسنى في خير ولد مع في خير حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala haula wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, hadirin muslimat, hadirat, tuan-tuan dan puan rahimakumullah. Alhamdulillah, insyaallah kita pada permulaan bulan Rabiul Awal yang tadi merupakan akhir daripada bulan Safar, dan esok di tempatnya sekarang ini kita dah masuk pada malam pertama daripada malam Rabiul Awal yang merupakan bulan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kalau di kampung akan ramai dengan acara Maulid, perayaan pembacaan sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menambah dan untuk memupuk kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada baginda Nabi merupakan cinta wajib, ya, dan mesti ditumbuhkan, mesti ditambahkan, mesti dipupukkan dalam hati kita dan hati anak-anak kita, insya-Allah. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita taufik, kekuatan untuk memperbanyak salawat ke atas Rasulullah SAW, khususnya di bulan kelahirannya, bulan Rabiul Awal. Pada kesempatan ini kita teruskan pengajian kitab Tarikat Petunjuk Perjalanan Akhirat, yang mana akhir sekali kita kongsikan adalah sabda baginda Rasulullah SAW, Al-mu'minu alufun ma'lufun wala khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu. Baginda bersabda mengenai sifat orang mukmin. Ini akhir sekali kita kongsikan, yakni seorang mukmin itu lembut, ya, dan tidak garang. Lembut dalam sosial, lembut dalam perbuatan, lembut dalam ucapan, dan tidak garang, ganas, raja tega, tak ada hati perut. Mukmin ini seperti ini. Tapi lembutnya lembut yang positif, ya, sudah kita kongsikan, ya, bukan lembut-lembut sangat. Dan tiada guna, tak guna kalau bahasa orang garang. Tiada guna, tak ada kebaikan pada orang yang garang, ganas. Bila bagi sesuatu dia campak, ya. Bila memberi sesuatu dia lempar barang. Bila bercakap dengan percakapan yang tak seronok lah di dalam telinga, sakit telinga kita dengar. Tiada guna pada orang yang garang dan tak lembut, kasar. Jadilah kita orang-orang mukmin sejati. Orang mukmin sejati sifatnya lembut dan penuh dengan kasih sayang, khususnya terhadap yang lain. Kemudian ajarilah orang-orang yang jahil. Ini berikutnya. Hendaklah anda mengadakan pengajaran terhadap orang-orang jahil. Bila ada orang jahil, kewajiban kita adalah mengajari mereka. Bila kita tak mampu nak mengajar mereka, ya kita panggil orang supaya orang yang mampu untuk mengajar mereka. Beri perkumpulan, satu himpunan, satu kelompok, ya, satu kelas contohnya, supaya mereka ini dapat
dapat belajar. Jadi orang jahil bukan dibagi, bukan dimaki, bukan dicaci, tapi diberikan pengajaran dan membimbing orang-orang yang sesat serta mengingatkan orang-orang yang lalai. Ini tugas kita. Ini satu ibadah besar yang jarang orang buat. Kalau ibadah ke masjid, hampir semua itu boleh. Tapi bab ini mengajar orang jahil, membimbing orang sesat, serta mengingatkan orang lalai, ini jarang yang berani. Memang tak semuanya mampu. Tak semuanya mampu. Awas, jangan sekali-kali Anda meninggalkan kerja ini dan mengatakan orang yang mengajar dan mengingatkan orang lain ialah orang yang mengamalkan dengan ilmunya. Dan aku ini bukan dari golongan itu, ataupun aku ini bukan ahli untuk membimbing orang, kerana kerja ini adalah kerja para ulama dan sebagainya. Istilahnya terlintas dalam ini bukan tugas aku, ini tugas ustaz-ustaz ni, tugas syekh-syekh ini tugas guru-guru nak bimbing mereka. Tak, kalau kita ada kemampuan, kita ada kuasa, buat satu forum, buat satu kelas, contohnya mungkin 1 bulan sekali atau beberapa minggu sekali untuk mengumpulkan orang-orang seperti ini. Dikumpulkan, dibimbing, diingatkan, sebab sekarang ini akhir zaman semakin ramai orang yang beragama tapi tak tahu dengan agama ini, khususnya Muslim. Tengok di IC dia, di kad mengenal dia Muslim. Ditanya wudhu tak tahu wudhu. Tanya solat tak tahu solat. Ditanya solat zuhur berapa rakaat? 6. Oh betul. Jadi Jumat 2 dan zuhur 4, 6 jadi. Alhamdulillah, kasihan budak-budak ramai sekarang. Khususnya anak-anak muda ini perlu digerakkan. Ramai budak-budak yang intelek, IQ dia, yang pandai, level pengajaran dunia dia, masya Allah. Tapi agama dia kosong. Jadi mudah-mudahan ada yang menggerakkan dan tugas kita sebetulnya. Tugas kita. Ini semua adalah kata daripada perdayaan iblis. Kalau dilintaskan dalam perasaan kita, padahal kita ada kuasa, kita ada kemampuan, kita ada kemungkinan untuk mengumpulkan mereka, kemudian melintaskan bukan tugas aku lah, ada orang lain, ada ini, itu iblis berkata. Maknanya kalau kita ikut kata-kata hati seperti itu, maknanya kita telah terperdaya oleh perdayaan iblis. Sesungguhnya tugas mengajar dan mengingatkan itu termasuk mengamalkan ilmu yang ada. Dan para ulama itu tidak menjadi para ulama melainkan dengan kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala dan berkat beramal dengan ketaatannya kepadanya dan dekat beramal dengan ketaatan kepadanya dan membimbing hamba-hamba Allah ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika Anda bukan ahlinya sekarang, maka tiada jalan bagimu untuk menjadi ahlinya melainkan dengan mengerjakan kebaikan dan berdoa supaya didorong ke jalan membuat kebaikan. Minta sekarang ini tak mampu saya minta kepada Allah supaya diberi kemampuan. Sekarang ini saya tak mahir, minta kepada Allah untuk diberi kemahiran. Sekarang ini saya tak tahu jalan, minta kepada Allah supaya diberi jalan. Yang mendatangkan celaka ialah bila Anda mendakwa diri begini dan begitu serta menyeru orang lain ke jalan yang tidak benar. Sepatutnya orang diarahkan, dipandu ke jalan yang benar, dipandu ke jalan yang tersesat. Gembirakanlah hati orang yang susah. Ini bab lain sudah. Jadi sebelumnya ini adalah mengajari orang-orang jahil yang tak tahu. Bila ada kawan bertanya kepada kita, macam mana cara wudu? Oh awak tak tahu kan? Padahal kita tahu, kita arahkan kepada orang lain pula. Tak, terus ajar di cara wudu. Macam mana nak jamak kosor? Ya arah terus bagi tahu cara jamak dan kosor. Macam mana nak menunaikan zakat? Kalau zakat agak susah. Lagi-lagi dia peniaga. Berapa duit dia, income dia, masukan dia, kita kan tak semua orang pandai. Baru sekarang kita ajak lagi, saya carikan mungkin ada beberapa ustaz ni yang saya tahu dia boleh kirakan untuk awak. Atau arahkan terus kepada panitia zakat Selangor atau petugas-petugas di masjid atau di surau yang memang bertugas pada
Alhasil orang jahil jangan dimaki. Awak tak tahu benda ni. Ya Allah, bodohnya awak ni. Hidup 50 tahun benda macam ni tak tahu. Kasihan dia. Ya. Orang seperti ini. Tak, diam, jangan dibuat kelakar. Jangan dibuat kelakar, dibuat lawak, digelak-gelak. Nantinya dia semakin jauh daripada Allah SWT. Kita pula dosa nanti. Bab berikutnya adalah mengembirakan hati orang yang susah. Namanya apa? Idkhalus surur. Dalam satu riwayat Nabi Muhammad SAW bersabda, Inna ahabbal a'mali ila Allah Ta'ala ba'dal faraidi idkhalus sururi 'alal muslim. Sesungguhnya amalan yang dicintai oleh Allah, yang paling dicintai oleh Allah selepas fardu-fardunya, selepas kewajiban-kewajiban yang Allah fardukan bagi kita semua adalah idkhalus surur 'alal muslim, memasukkan, ya, memberikan kebahagiaan, kesenangan ke atas hati orang muslim, ke hati orang muslim. Baik, orang muslim ini kan ramai. Ada orang muslim itu jiran kita, ada orang muslim ini adalah keluarga kita, ada orang muslim ini sahabat kita. Semuanya kalau bahagia sebab kita, maka itu adalah ibadah dari kita. Ibadah dari kita. Baik. Bahkan dikatakan di zaman Rasulullah SAW diceritakan dalam kitab Qawmi Utubiyan, ini saya cerita, dalam kitab Qawmi Utubiyan pernah datang seorang lelaki kepada Rasulullah SAW. Kemudian lelaki ini berkata, Ya Rasulullah, asaitu fatahhirni. Ya Rasulullah, aku dah buat dosa, aku dah buat kotor, tolong ampuni dan sucikan aku. Di sini cari dapat ampunan atau dari mensucikan diri. Kemudian dia bertanya, Rasulullah bertanya, "Wa isyanuka, apa dosamu?" Maka dia berkata kepada baginda Nabi, "Astahi min an aqula." Saya malu ya Rasulullah untuk nak mengucapkan dosa ini. Maka Rasulullah menjawab, "Kau atas tahi minni." Saya terjemah tu saya. Kamu malu kepadaku untuk memberitahu dosamu, sedangkan kau tak malu kepada Allah ketika kau buat dosa, sedangkan kau yakin Allah melihatmu. Berdiri, pergi dari sini. Sehinggalah pergi dari sini supaya azab tak turun kepada kita. Ini awal-awal mungkin ya, awal-awal riwayat, awal-awal kenabian. Akhirnya lelaki ini pergi keluar dalam keadaan yang sedih, bahkan menangis, meninggalkan baginda Nabi Muhammad SAW. Akhirnya datang Jibril. Ya Muhammad, wahai Muhammad, lima yastal asi. Kenapa engkau sampai membuat sedih orang maksiat tadi? Walau kafaratun lidzunubi, padahal dia ada pelebur pada dosa-dosanya. Wa in kana katsiratan, walaupun tidak banyak. Ada pelebur kata dia. Kenapa engkau buat dia itu sampai putus asa, sedih? Padahal dia dah ada kafarah untuk dosa-dosanya. Akhirnya Nabi bertanya kepada Jibril, "Wa ma kafaratu ya Jibril? Apa kafarahnya, pelebur yang dia dibuat ni?" Qala lahu sabiyyun saghirun fa idza dakhala fi baitihi wa sabiyyun yastabiru fa yaqra'u ilayhi shay'an min al-ma'kulati aw ma yafrahu bih. Fa idza safariha sabiyyu yakunu kafaratan lidzunubi. Jibril berkata, orang tadi walau ada dosanya, dia memiliki dosa, tapi ada peleburnya. Peleburnya apa yang Jibril? Dia ada anak kecil. Sobiyun, sohirun, budak yang masih kecil, 6 tahun, 7 tahun. Orang ni bila balik kerja, sampai ke rumahnya akan disambut oleh anaknya. Daddy, ayah, orang Bandar daddy, orang kampung bapak, ayah, abi, jangan disambut. Kemudian ketika dipanggil ayah, orang ini terus mengeluarkan buah tangan, makanan atau sesuatu yang menggembirakan, layang-layang. Kalau layang-layang gelap kan budak kecil. Maka ketika budak ini gelap, bahagia sebab pemberian si ayah tadi, bahagia itulah yang melebur dosa-dosa ini. Masya Allah kan? Bayangkan ini istilahnya memang sangat-sangat
galakkan kita membahagiakan hati orang mukmin. Bila ada orang mukmin tu, buat dia bahagia, tapi jangan dusta. Oh, kalau macam tu saya nak jadi raja lawak lah Ustaz. Ya bukan jadi raja lawak, kita melawak hari-hari orang bahagia. Ya bukan seperti itu. Maksudnya kalau ada orang menjemput kita, kita dijemput, diajak makan, jangan patahkan hati dia. Baik-baik saya datang insyaAllah. Yang tak nak datang, terus dipatahkan, kasihan. Tak, insyaAllah saya datang. Kalau rumahnya nanti kalau ada last minute, cakap tak datang. Kalau memang ada hal. Tapi mula-mula itu jangan terus. Kalau ada orang bagi makan, bagi minum, ya, minuman apa ni? Minuman apa nak gas, ya, yang ada gas diberi. Ya. Terima je lah. Walaupun kita kencing manis, jangan diminum ya. Potong betul kaki ya. Istilahnya diterima minuman gas tu, alhamdulillah, terima kasih rezeki, insya-Allah terima kasih. Bahagia, alhamdulillah ada orang yang terima. Aku tak boleh minum dia. Nasib baik dia boleh terima ya. Padahal kita bagi pada orang lain juga. Ya mungkin kita ada kad, ya, ada security kat rumah kita, atau ada jiran yang masih muda, bagi dia. Jadi kalau diberi, ditawarkan, suruh try, suruh cuba makanan, ya, ambil, suruh bahagia. Suruh datang kat rumah, alah rumah dia tak cantik lah, rumah dia kecil, tak datang. Lagi besar hati orang seperti ini. Ya. Orang bila rumah dia kecil, didatangi oleh orang yang kaya raya, lagi besar hati. Maknanya apa? Maknanya orang yang kaya raya ni pahalanya boleh lebih besar daripada jiran orang itu sendiri. Oh tak sangka juga ini datuk ini, kansel ini boleh masuk ke rumah saya. Masya Allah, seronok dia. Semua dikeluarkan. Walaupun yang keluar tu tempe, tahu, yang mampu macam tu bahagia tu. Istilahnya makan dia. Apa? Terung. Alhasil orang tersenyum, bahagia, kita makan. Masya Allah, masakan tak pernah lama saya tak makan. Memang lama. Tapi alhasil, oh iya ke, seronok ke, saya bungkus ya. Alamak, dibungkus pula ya. Kan orang kalau dah bahagia, tak apa, saya tapau, saya ambilkan tapau ni ya, saya bungkuskan. Oh boleh. Nah, bungkus je dah. Padahal kita tak makan pedas sebenarnya. Tapi jangan buat hati orang itu sedih. Ini bab-bab yang tak melanggar syariat. Tapi kalau melanggar syariat, dia tak boleh. Diajak untuk jom pergi kelab malam ni malam mahal. Jangan, ini haram. Supaya dia bahagia, Ustaz saya nak bahagiakan dia. Bukan awak ikut syaitan. Itu ikut nafsu juga kan. Pergi pak malam yang istilahnya mengembirakan, dan sekiranya gembira ini tanpa melanggar syariat. Syarat itu tak dilanggar. Itu kita pahala besar ya. Pahala besar. Bahagiakan lebih-lebih orang-orang terdekat kita seperti anak. Apa cerita kalau kita membahagiakan isteri? Pahala besar juga. Ada pahalanya. Bukan setakat isteri itu tak mengandungi pahala. Tak. Bukan setakat kita nak berjihad malam Jumaat. Bukan malam Jumaat saja lah. Isteri itu bukan aset malam Jumaat ya. Istilahnya apa? Itu adalah aset seumur hidup kita. Setiap hari, setiap saat, yang setiap minit itu aset kita tu dapat pahala tu. Istilahnya tempat pelaburan. Sebagaimana seorang suami juga tempat pelaburan seorang isteri. Maksudnya apa? Awak ni ada usia kan? Kita kan ada usia, umur. Umur kita kan modal kita hidup di dunia ni. So kita untuk dari modal ni nak dapat income, nak dapat benefit, dapat untung, macam mana kita setiap hari dapat untung pahala? Ya dengan orang terdekat kita. Kita melabur kepada isteri kita, buat dia senyum, buat dia bahagia. Si isteri nak melabur, umur daripada 20 tahun atau 25 tahun, bukan isteri sampai 80 tahun, berapa tahun dia melabur dengan isteri. Semua itu mengandung pahala. Dan orang yang bahagia isteri, itu maknanya dia pelaburan yang besar, pelaburan yang besar. Tak kasar kepada isteri, sayang kepada isteri, tak membawa masalah luar kepada isteri yang tengah pening dengan anak-anak kita. Semuanya ada pelaburan. Oleh itu ibadah itu suami isteri ini adalah kira ibadah dia. Semuanya ada pahala.
Cakap walaupun dusta kepada isteri. Ya. Ini salah satu dusta yang ada pahala tu ya dusta kat isteri itu sudah. Tengok isteri make up semakin muda awaknya. Tapi isteri senyum juga akhirnya. Tambah sedap saja makanan ni contohnya. Nabi Muhammad SAW tak pernah menipu pada istrinya. Bahkan Nabi kalau minum membahagikan isteri kan, bila minum ni Siti Aisyah suruh minum dulu. Kemudian akhirnya Nabi minum dari cawan yang sama. Ditengok bibir yang bekas Siti Aisyah, ya, bibir yang bekas kesan bibir tu, bekas bibir tu, itulah Nabi minum dari arah tersebut. Macam mana bahagianya Siti Aisyah? Ya Allah, biar istilahnya. Kalau kita satu cawan tengok bibir mana? Kalau kita mana lipstick yang ada lipstick, oh ni ada nampak pink, ada nampak merah, kita lari kan? Lari dari kemerahan ni. Macam-macam virus saja. Nabi bukan saja-saja, Nabi memang cinta. Istilahnya Nabi memang kan orang yang penuh rasa cinta dalam hatinya. Kalau kita nak bilang berus gigi masing-masing. Ini macam orang planet mana ni? Tak, kalau obat gigi kita obat isi satu. Tapi kalau berus gigi tak pernah ada satu. Ini suami, isteri, anak pertama, anak kedua, terus asing-asing sampai penuh. Kenapa tak bersama? Kotor Ustaz, mungkin kalau penyakit itu lainnya. Tapi kalau ada penyakit kan lebih jimat. Istilahnya jangan biasa. Nabi itu tak ada nak gigi. Bahkan mandi pun satu. Nabi kalau mandi satu bathtub. Yang ini satu apa nama? Satu kolam. Satu apa? Ya, satu ini. Satu kolam. Bukan satu bilik air. Kita berendam tu, kolam kecil kan ada pool yang kecil tu. Itu mandi sama Nabi. Kalau kita mana mandi, iyalah awal-awal nikah je lah. Pengantin baru dulu lah mandi dengan dua sama kan. Dah tua-tua kau mandi lah macam. Padahal kita, ya Allah, itu aset kita. Bahagikan dia, balik nanti sayang isteri. Tapi jangan isteri saja, jangan sayang isteri kena sayang suami juga. Baik, satu hadis riwayat. Man adkhala ala mu'minin sururan khalaqallahu min dzalika sururi 70,000 malakin yastaghfirun lahu ila yaumil qiyamah. Ini masyaallah. Sesiapa yang memberikan kebahagiaan ke atas orang mukmin sampai dia gelak bahagia, besar hati bangga, maka Allah menciptakan daripada bahagia tadi 70,000 malaikat. Bahagia ni isteri ni senyum. Bukan isteri saja, siapa saja lah, mukmin ke, isteri ke, anak ke, dia senyum ni. Allah menciptakan daripada senyum, rasa bahagia tu 70,000 malaikat yang istighfar untuk yang membahagiakan. Sampai bila istighfarnya? Sampai hari kiamat. Jangan sekali-kali menyakiti orang mukmin. Mukmin itu dibahagiakan. Mukmin itu dibahagiakan. Pahalanya sangat besar. Itu kalau isteri, anak, lebih-lebih orang tua. Kita yang ada orang tua, bahagiakan orang tua kita. Ajak makan setiap minggu, tak mampu setiap bulan. Mak nak makan apa mak minggu ni mak? Atau bulan ini? Oh nak makan cucur udang lah. Murah je mak ni. Pergilah cucur udang. Yang istilahnya cuba bahagiakan. Bahagia, baik-baik. Nanti Sabtu ni nak makan apa? Ahad. Sekarang dah Sabtu ni, lepas. Esok nak makan apa ayah? Ayah ke ibu ke orang tua kita tanya. Pergi western boleh? Dahsyat. Western boleh. Boleh je lah. Masa hidup. Nanti kalau dah mati orang tua nak menyesal pula. Bila kita nak belanja mereka? Nak minum apa ayah? Rasanya Starbucks sedap juga. Double shot ni. Oh Masya Allah, cappuccino. Alhasil
walaupun tak mampu setiap minggu kita buat sebulan, orang tua kita jangan setakat anak isteri, orang tua pun kalau masih ada perlu perhatian juga. Memang kita ada family day, hari family dari Sabtu gitu. Tak ada masalah, bahagiakan dia orang, ajak pergi taman supaya bahagia, bagi buah tangan kepada kita. Tapi bukan setakat anak kita, lebih-lebih saudara mara kita yang dalam kesusahan. Siapapun orang yang kita bahagiakan, ya, maka Allah akan memberikan balasan yang sangat besar atas rasa bahagia yang kita ciptakan tadi. Jangan sekali-kali membuat sedih orang mukmin. Bila-bila jemput, datanglah. Bila cakap datang, tak ada hal dia datang. Jangan sedih. Sebagian orang tu sedih, mana kawan ni, mana sahabat, tak nampak kan. Kemudian, hendaklah anda mengembirakan hati orang-orang yang susah, lebih-lebih yang susah ni. Berlemah lembut kepada orang-orang yang lemah dan miskin. Membantu orang-orang yang tidak punya. Meringankan orang-orang yang berhutang. Ini hutang ni agak berat sebetulnya. Tapi di sini suruh ringankan. Maksudnya ringankan aja, tak perlu bayar. Boleh kalau kita mampu untuk meringankan, dah tak bayar sudah. Atau diringankan dengan menambah masa. Kita sewakan rumah kita pada orang, kemudian dia berkata, "Encik, tuan, minta maaflah bulan ni saya tak sanggup bayar." Boleh bulan depan tak bayar lagi. Boleh bulan depan lagi. Diringankan 1 tahun ya. 2 tahun, dihalau juga. Tapi alhasil meringankan tu ikut apa nama? Ikut normal lah sebetulnya. Kalau orang memang ini terpercaya sebelumnya tak pernah miss bayar sewa, dibagilah di walaupun sebulan, bahkan setahun pun tak apa. Sebelumnya memang orang dalam terakhir masalah sangat sudah, ya kita bagi kesempatan. Bila kita memberi kelapangan, kemudahan, pasti Allah akan beri kelapangan, kemudahan kepada kita pada hari kiamat nantinya. Meminjamkan orang-orang yang perlu dan sebagainya, memberi pinjaman uang. Al-Imam Abu Hanifah, dia ini lebih suka meminjamkan daripada memberi. Imam Abu Hanifah ini bisnes, yang ini orang kaya. Kemudian bila ada orang yang miskin datang kepadanya, terus awak nak apa? Modal, bagi modal. Bagi itu tak ada, bagi pinjam. Kemudian pasti kalau bagi pinjam, dia akan bagi masa 1 bulan, 2 bulan, 6 bulan. Selepas jatuh masanya, Imam Abu Hanifah kan katakan, dah mampu ditangguh. Memang kalau 1 tahun tak mampu juga, dibebaskan sudah. Dibebaskan. Maksudnya dibebaskan sudah tak perlu bayar. Memang orang ini tak mampu kan 1 tahun. Itu kebiasaan memang Abu Hanifah. Sebab kenapa? Kalau kita bagi terus, ya, pahala yang kita dapat yang masih bagi itu sudah. Kalau kita bagi hari Ahad, seseorang 300, ya sudah hari Ahad itu kita dapat pahala sedekah 300. Tapi kalau kita dapat pinjamkan ke dia, hari itu kita dapat pahala memudahkan hajat orang dan dapat membantu 300 walaupun itu pinjaman. Berikutnya nanti selama ini kita dapat pahala terus. Kita dapat pahala terus. Sebagaimana dalam sebuah hadis, Nabi Muhammad SAW bersabda, "Inna sawabal qalbi yazidu ala sawabi shadaqah bisamaniyati at'afin." Sesungguhnya pahala yang meminjamkan berlebihan, yang lebih banyak daripada pahala sedekah dengan 8 kali ganda. Bayangkan, kalau tadi 300 diberi, dia dapat 300 pahala ini. Tapi kalau dipinjamkan, pahalanya adalah 300 kali 8. 300 kali 8 sama dengan 24 ya. 2400 kita dapat. Masya Allah, tambah banyak. Mari kita pinjam sama-sama. Ya kan istilahnya kalau tak perlu jangan pinjam. Orang dulu ya, para sahabat Rasulullah SAW ini, itu paling tak suka ini meminta. Jadi mereka ini tak ada sifat nak minta sedekah, minta bantuan, tolong saya tak makan hari, tak ada.
pinjam mereka ada. Pinjam mereka. Jadi walaupun yang memberi juga seperti yang pernah kita kongsikan, sahabat ini tak pernah memberi terus. Memberi yang tak ada. Mungkin dia dengan cara kalau nak bagi itu dia akan tengok orang. Dia ada apa? Oh, dia ada jualan, dia akan beli barangnya. Dia akan tolong dengan cara membeli. Atau dia akan tawarkan untuk meminjam. Nak bagi itu tak ada. Sebab kenapa? Sahabat sangat kuat dalam menjaga marwah atau air muka tu supaya tak minta-minta ni memang dijaga. Anti daripada meminta. Itu sahabat Rasulullah. Rasulullah sendiri ketika nak bantu sahabat pun, sebahagian yang dah kuat iman dengan Nabi terus tawar kudanya. Seorang sahabat tu ditawar punya kuda. Awak Nabi tahu orang ni dalam masalah ekonomi dalam keluarganya. Harta satu-satunya kuda. Akhirnya Nabi bertepatan hari itu Nabi naik kuda, dia naik kuda. Akhirnya dikejar oleh Rasulullah, ditegur. Fulan, kau nak jual kuda ni tak? Kata sahabat ni, ya Rasulullah, kalau Rasulullah nak, saya bagi. Rasulullah ambil, tak, saya tak nak kalau dibagi, saya nak beli. Saya nak beli, kata sahabat. Kemudian kata Nabi, saya nak beli, bagi saya tak nak. Akhirnya sahabat ni, ya kalau nak beli harga yang layak lah bagi dia ya. Kalau nak beli itu janganlah harga-harga yang drop sangat kan. Istilahnya jangan sampai 20 dirham kata Nabi. Tak, saya beli 100 dirham. Kata sahabat, baik, saya jual 100 dirham. Akhirnya Nabi berkata kepada dia, nanti balik ni awak terus hantar kuda ni ikat depan masjid. Park dia di depan masjid, nanti duit saya hantar ke rumah awak. Akhirnya dia pun maju naik kudanya, dia pak, dia ikat kuda tadi depan masjid, dia balik. Nabi sampai, ini kuda siapa ni? Ini kuda fulan. Oh betul, saya dah beli kuda. Ini tolong ya, bagi sahabat yang lain, tolong bagi 100 dirham ni, bagi kepadanya. Ini duit saya beli kuda. Dan kuda ni bawa sekali, ini hadiah dari saya. Jadi Nabi membeli itu dengan membeli, tapi kalau sekali yang dibeli itu diberikan kembali. Bagi duit itu memang anti pada sahabat. Jadi kita kena ada prinsip juga, minta-minta itu tak elok, melainkan darurat, emergensi sangat itu mungkin. Kalau memang boleh pinjam. Lagipun pahalanya adalah lebih besar. Pahala meminjamkan itu lebih besar 80 kali ganda daripada memberi. 8 kali ganda lebih 8 kali ganda pahalanya lebih besar daripada memberi. Kalau macam tu saya nak bagi pinjam masjid lah, jangan. Kat masjid disedekah lah. Kat masjid disedekah. Ada time tu kita sedekah, ada tempat tu kita sedekah. Orang tak kenal kita pinjam macam mana, susah nanti dia nak bayar dia. Ada time membeli ya. Sebab pinjaman itu tiada diambil oleh seseorang melainkan dia benar-benar memerlukannya. Nah, kebanyakan orang pinjam duit adalah dalam keadaan perlu. Itu orang dulu, orang sekarang tak ada dah. Pinjam duit ni nak pindah rumah terus kabur dia. Dah pinjam duit jiran sebelah, jiran ni, semua jamaah dipinjam duit. Lala sekali tak nampak dari masjid. Kat mana dia? Dah pindah ke Banting. Susah kita nak cari. Itu setiap saat orang ini dikira dosa ya. Dikira dosa. Istilahnya apa? Bila dia meminjam, dia mampu dan tak bayar, setiap saat itu dosa. Bahaya kalau orang meminjam pun ada bahaya juga. Yang jatuh masa membayar dan dia ada kemampuan dan dia tak bayar, sudah mula daripada saat itu dikira dosa. Tapi kalau memang tak mampu, bagi tahu tak mampu, itu tak ada dosa. Dan untuk orang yang meminjamkan akan ada pahala sampai orang itu bayar hutang. Sampai orang itu bayar hutang. Tapi sekarang kita kena hati-hati ya. Kena hati-hati sebelum ada penyesalan. Meminjamkan, memberi hutang, meminjamkan ini adalah ibadah. Tapi kalau penyesalan ya akhirnya tak jadi ibadah juga nantinya. Cakap sini, cakap sana, cakap sini, burukan orang lain ya. Kena hati-hati. Kalau memang orang betul-betul amanah, dia akan bayar, dia perlu, dan kita yakin ya sudah bagi. Kalau was-was, kalau banyak jangan, kalau sedikit mungkin.
ambil sikap bijaksana dalam perkara tersebut. Mungkin kalau pinjam RM20, nak pinjam RM20 saya nak beli ni, bagilah setakat RM20 je nak ni sangat. Jadi insyaAllah kita teruskan bab ini tentang bertakziah nanti kepada orang-orang yang kena musibah. Alhasil kesimpulannya, pertama, ilmu yang kita dapat pada malam ini adalah menggembirakan, memberikan rasa gembira kepada orang-orang sekitar kita, khususnya para keluarga kita, ibu bapa, anak-anak dan isteri-isteri kita. Gembirakan mereka semua, sebab semuanya adalah sangat besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, memberi pinjam. Bila kita mampu, bagi pinjam kepada kawan, sahabat, keluarga kita, bagi pinjam. Kemudian yang ketiga yang kita dapat adalah sifat lemah lembut dan tidak garang adalah sifat seorang mukmin. Berusaha sama-sama kita insya-Allah menjadi lemah lembut dalam perbuatan, percakapan, ucapan dan segalanya. Ini semuanya adalah yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin ada kekurangan kasar kata dalam penyampaian atau kurang lebihnya mohon dimaafkan. Insyaallah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli kutul unsa wa zakat. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama warzuqna kulla halalan da'iman wa akhidna hawlana nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhirna birridha minkal uyun wa qina rabbana kulla tuyun qabla an ta'tiyana rusuluna bil waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi ta'ala mustafa man ila al-haqqi ba'ana wal wafa kitab fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kiram syurafa wa 'ala as-sahbi al-masabihi al-ghurra. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tu'allina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaq. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih saya ucapkan atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.